Pagi ini saya nak maklumkan pihak hospital telah selesai bedah siasat ke atas kesemua mayat dan juga anggota badan yang kita telah serah kepada hospital, iaitu daripada HR 001 sampailah HR 016, di mana dalam pencarian fasa ketiga pagi semalam kita ada juga jumpa serpihan-serpihan ataupun cabisan yang dipercayai kepunyaan dalam nahas ini, yang kita tandakan sebagai HR 16 lah. Jadi proses bedah siasat ke atas HR ni, semua ni dah selesai, di mana tim patologi daripada HR telah bekerja daripada awal kita serah sampai tengah malam selesai. Dan daripada situ sampel-sampel yang perlu dibuat DNA telah diambil, dan kesemua sampel ini telah pun dihantar ke Jabatan Kimia Malaysia untuk dibuat proses DNA. Okey, Jabatan Kimia Malaysia juga telah menghasilkan beberapa keputusan DNA, dan daripada keputusan DNA itu, dan kita ada satu kepengam baru lah, di mana satu mayat telah dikenal pasti. Selain daripada DNA, kita juga ada buat cap jari. Jadi pakar cap jari daripada bahagian D2 Bukit Aman PDRM telah mengenalpasti 8 cap jari yang ada pengecaman yang positif, yang boleh identify 8 mayat tersebut. Satu mayat yang bertanda HR 001 dikenalpasti secara positif adalah Muhammad Hafiz bin Muhammad Saleh. Okey, iaitu food rider yang menunggang motosikal dalam insiden tersebut. Dan saya juga ingin memerlukan Jabatan Kimia Malaysia sedang bekerja keras lagi untuk menghasilkan keputusan bagi sampel-sampel yang lain, sekiranya ada, dan kita akan buat penilaian untuk kenalpasti dan menyerahkan mayat-mayat yang lain kepada waris dalam masa yang terdekat lah. Saya percaya seperti yang kita telah maklum sebelum ini, boleh selesai hari Isnin, insyaAllah. Post-mortem memang dah stop? Post-mortem dah selesai. Ini padanan DNA lah. Ya, untuk ujian DNA. Untuk 9 lagi ya? Bukan 9, ada banyak sampel, sebab dalam keadaan tu banyak anggota-anggota badan yang kita jumpa. Seperti yang saya maklum sebelum ini, dekat 200. Dan dalam fasa ketiga pagi semalam jumpa lagi. Jadi pihak hospital dan Jabatan Kimia, dia akan ambil anggota-anggota yang boleh buat DNA. Ada juga sampel ataupun cebisan-cebisan yang mungkin susah nak dapat DNA. Yang ni kita tak buat lah. Yang mana mungkin kemungkinan kita akan buat common burial lah, bergantung pada persetujuan keluarga semua lah. Dan kita percaya kita akan dapat lagi pada hari ini result-result yang lain. Dan bergantung pada keadaan sampel tu sendirilah. Kalau sampel tu baik, mudah dapat. Kalau sampel tu reput, dalam keadaan reput, mungkin dengan mengambil masa atau mungkin tak dapat. Kita tak boleh tergesa-gesa lah, sebab ini melibatkan anggota-anggota badan, yang mana kalau boleh kita nak serahkan ataupun satukan semua badan-badan ni kepada pemilik yang sama. Jadi kita boleh tergesa-gesa, sebab proses ni dia agak sensitif dan perlu masa. Jadi sebab tu kita bagi sehingga hari Senin. Kita tak nak tergesa-gesa, sebab petugas dia kerja 24 jam. Jadi cuma yang kita boleh katakan adalah, sebab dalam keadaan mayat sebegitu, pihak JAIS akan sempurnakan sehingga mandikan jenazah dan juga solat di sinilah. Dan kita akan dalam keranda. So apa yang saya boleh nasihat ataupun tim saya boleh nasihat, pihak family terima seadanya dan kebumikan. Biarlah kenangan yang dia ada terakhir itu kenangan yang sempurna masa dia lihat kali terakhir lah.